Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, kita bertemu lagi pada waktu ini untuk kita bersama-sama membincangkan tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kali ini insya-Allah kita akan membincangkan tentang beberapa hadis Nabi yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ketawa ataupun Nabi gembira ataupun tersenyum bila mana mendengar apa yang dilakukan ataupun melihat apa yang dilakukan oleh para sahabat radhiyallahu anhum ajmain. Baik. Jadi secara asasnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ini kita tahu beliau adalah bashar, manusia, tetapi membezakan adalah Nabi menerima wahyu. Namun daripada sudut yang lain, sudut Nabi ketawa, Nabi sallallahu alaihi wasallam marah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersedih dan sebagainya, maka semua itu adalah satu sunnah. Yang mana kalau kita dalam keadaan marah sebagai contoh, macam mana nak mengawal marah mengikut sunnah? Kalau kita dalam keadaan bersedih, bagaimana kita sedih itu mempamerkan kesedihan itu mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini kita fokus kepada apa yang kita panggil sebagai Nabi sallallahu alaihi wasallam ketawa. Baik hadis ataupun satu kisah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat daripada sahabat namanya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, yang namanya itu adalah Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, menceritakan bahawa ada sekumpulan sahabat radhiyallahu anhu ajma'in pergi bermusafir. Mereka pergi berkunjung ke satu tempat. Dan akhirnya hari pun malam, dan pada waktu itu ketika mana para sahabat ingin bermalam di tempat itu, di kalangan ketua kampung mereka tidak memberikan para sahabat izin untuk bermalam di tempat itu. Maka para sahabat pun pergi. Dalam perjalanan pulang ataupun ke tempat lain, tiba-tiba ada wakil daripada kampung tadi yang bertanyakan kepada para sahabat radhiyallahu anhu ajma'in, siapa di kalangan mereka yang boleh untuk meruqyah ataupun kita panggil sebagai menjampi, kerana ketua kampung mereka pada waktu itu terkena sengatan binatang berbisa. Kemudian para sahabat ini menyatakan bahawa boleh, tapi dengan syarat kamu mesti memberikan hadiahnya beberapa ekor kambing. Maka pada waktu itu bersetuju, dan akhirnya para sahabat menjampi, cuma kita kata meruqyah dengan menggunakan surah Al-Fatihah. Maka dibacakan surah Al-Fatihah dan alhamdulillah penyakit itu sembuh. Maka mereka pun menunaikan janjinya dan untuk memberikan beberapa ekor kambing kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan apabila perkara itu dalam perjalanan mereka pulang, mereka berkata, adakah patut kita mengambilnya ataupun bagaimana? Maka ada sebahagian para sahabat menyatakan, marilah kita berjumpa dengan Nabi dahulu, barulah kita berbincang tentang pembahagian kambing-kambing itu. Maka bila mana bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi menyatakan bahawa masukkanlah aku daripada bahagian untuk mendapat hadiah kambing ataupun upah kambing yang diberikan oleh ketua ataupun kumpulan kampung ataupun kita kata orang kampung tadi. Maka pada waktu itu hadis ini sahih, cerita ini diriwayatkan daripada kisah Imam Al-Bukhari dan sebagainya, menceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketawa ketika mana diajukan hukum, iaitu memasukkan nama Nabi ke dalam senarai nama yang patut mendapat bahagian kambing daripada upah tadi. Maka ini menunjukkan bahawa pertama, isyarat menunjukkan bahawa hukum mengambil upah ketika mana membaca ruqyah adalah ia diharuskan. Tapi sebahagian para ulama tidak membenarkan. Kerana apa? Kerana hadis ini telah terbukti bahawa penyakit itu sembuh. Hadis ini telah terbukti bahawa penyakit itu sembuh. Adapun kalau kita meletakkan satu hukum atau jampian ataupun ruqyah, kita letakkan satu harga tertentu untuk dibayar, tetapi kita tak tahu sembuh ataupun tidak. Maka sebab tu sebahagian para ulama tidak membenarkan perkara ini. Adapun disebut oleh Imam Al-Qurtubi, disebut juga oleh imam-imam yang lain, menyatakan diharuskan untuk mengambil upah ruqyah ataupun jampi-jampian. Tetapi dari sudut asasnya kita kata lebih baik, lebih afdal, lebih utama kita tidak menetapkan upah kepada jampian kita lakukan, kerana kalau ambil pun kita pun tak tahu boleh sembuh ataupun tidak apa yang kita lakukan itu. Jadi ini satu kisah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, beberapa pengajaran yang kita boleh ambil. Wallahu a'lam.